Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kami daripada Kumpulan Reborn PRS Tahap Muda 207. Seterusnya, guru penasihat kami ialah Seterusnya, ahli kumpulan kami ialah tema kami ialah Adab Mulia Cerminan Pribadi. Seterusnya, tajuk yang kami ingin menceritakan ialah Amalan 5S. Apa itu Amalan 5S? Amalan 5S terdiri daripada selamat, segak, senyum, salam dan sopan. S pertama ialah salam. Kita dapat menunjukkan rasa hormat dengan bersalaman tangan. Cara hormat dalam situasi norma baharu adalah dengan meletakkan tangan di dada dan menundukkan sedikit badan bila bertemu dengan orang lain. Elakkan berjabat tangan. Kedua, sopan. Sopan bermaksud baik budi bahasanya, baik perangai dan tingkah lakunya yang beradab. Bersikap sopan dengan menjaga adab dengan ibu bapa. Contohnya, salam tangan ibu bapa sebelum keluar rumah dan tidak sewajarnya membuat muka apabila ibu bapa menegur kita. Yang ketiga, segak. Segak bermaksud berpakaian bersih dan kemas setiap masa. Misalnya segak ialah berpakaian kemas dengan mengikut peraturan yang ditetapkan oleh pihak sekolah. Yang seterusnya, keempat, selamat. Selamat bermaksud memberi ucapan kepada seseorang agar sejahtera. Kita dapat mempamerkan sikap yang terpuji dengan mengucapkan dan menjawab selamat kepada orang lain dan kita tidak sewajarnya mengendahkan orang lain yang memberi selamat kepada kita. Kelima, senyum. Senyum adalah ekspresi wajah seseorang yang menunjukkan rasa gembira dan suka pada sesuatu. Hal ini kerana ekspresi wajah sangat penting apabila kita senyum. Ia dapat memberi aura yang positif kepada diri sendiri dan juga orang lain. Demikianlah tadi penerangan tentang teknik amalan adat 5S. Kami berharap agar apa yang kami persembahkan dapat memberi manfaat kepada semua yang menonton video ini. Tidak lupa juga, kami daripada Kumpulan Reborn ingin mengucapkan setinggi-tinggi rasa terima kasih kepada penganjur Jabatan Pendidikan Negeri Selangor iaitu Encik Muhammad Hasnan bin Muhammad Salim dan kesemua guru-guru penasihat kerana telah memberi tunjuk ajar dan bimbingan kepada kami. Oleh itu, sekian terima kasih. Bye. Bye.